Kawan-kawan, saya dan Meling baru saja tiba di Pulau Langkawi. Tahukah kawan-kawan di mana letaknya pulau ini? Tentulah di negeri Kedah. Pulau Langkawi amat masyhur dengan kisah legenda bersama Masuri. Tapi, ke manakah destinasi kita di pulau ini? Ya, Meling. Ke manakah destinasi kita? Baik, kita rujuk pada GPS. Untuk mengetahui destinasi menarik di Pulau Langkawi, sila fahami maksud frasa adjektif. Frasa adjektif? Frasa adjektif ialah susunan rangkai kata yang terbina daripada satu perkataan atau lebih dan kata intinya kata adjektif. Baiklah, saya cuba berikan contoh binaan ayat frasa adjektif. Inti frasa adjektif terletak pada kata adjektif dan intinya pula terdiri daripada dua jenis, iaitu binaan satu perkataan dan binaan dua perkataan. Sila berikan contoh frasa adjektif binaan satu perkataan. Baiklah, saya berikan contoh binaan frasa adjektif yang intinya binaan satu perkataan. Penduduk di sini peramah. Saya juga akan berikan contoh binaan frasa adjektif yang intinya binaan satu perkataan. Pada waktu malam, kawasan di sini sunyi. Syabas. Contoh frasa adjektif yang intinya binaan satu perkataan adalah betul. GPS, sekarang berikan maklumat tempat yang menarik di pulau ini. Destinasi yang menarik ialah Dataran Lang. Destinasi yang menarik ialah Dataran Lang. Mari, Meling, kita ke sana. Mari. Wah, besarnya burung helang. Inilah Dataran Lang. Nama Lang adalah singkatan daripada nama burung helang. Destinasi seterusnya, Makam Mahsuri. Destinasi seterusnya Makam Mahsuri. GPS, berikan petunjuk untuk ke Makam Mahsuri. Untuk petunjuk ke Makam Mahsuri, sila fahami frasa kerja adjektif yang intinya dibina daripada dua perkataan, iaitu kata adjektif diikuti kata adjektif dan kata adjektif diikuti kata nama. Saya cuba berikan contohnya. Sambutan yang hebat membuatkan pelancong luar negara riang gembira. Riang ialah kata adjektif dan diikuti oleh gembira juga kata adjektif. Contoh tadi ialah binaan frasa kata adjektif dan diikuti kata adjektif. Saya pula berikan contoh binaan frasa kata adjektif dan diikuti kata nama. Saya suka memakai baju berwarna merah jambu. Merah ialah kata adjektif dan diikuti jambu, kata nama. Syabas. Contoh yang diberikan adalah betul. Anda telah memahami maksud binaan frasa adjektif yang intinya dua perkataan. GPS, berikan petunjuk untuk ke Makam Mahsuri. Makam Mahsuri terletak kira-kira 13 km dari sini. Sila berjalan menuju ke sebelah barat pulau. Mari, Zali. Kita ke sana. Tiba ke destinasi yang dituju. Tiba ke destinasi yang dituju. Inilah Makam Mahsuri. Makam ini merupakan peringatan ke atas pengorbanan Mahsuri di Langkawi. Mahsuri adalah legenda Pulau Langkawi. Destinasi seterusnya, Pulau Dayang Bunting. Wah, menarik tempat itu. Di manakah letaknya pulau itu? Untuk mengetahui petunjuk ke Pulau Dayang Bunting, sila fahami susunan frasa adjektif dalam ayat. Berapa jeniskah susunan frasa adjektif dalam ayat? Cuba terangkan. Terdapat tiga jenis susunan frasa adjektif dalam ayat, iaitu frasa adjektif sebagai predikat, frasa adjektif sebagai keterangan dan frasa adjektif sebagai penerang.
Boleh GPS terangkan kesemuanya? Bagi frasa adjektif sebagai predikat, ia hadir selepas subjek dalam susunan ayat biasa. Biar saya berikan contoh bagi frasa adjektif sebagai predikat. Pulau ini sangat cantik. Cantik ialah kata adjektif yang hadir sebagai predikat. Saya pun mahu berikan contoh. Masyarakat di sini semuanya peramah. Peramah ialah kata adjektif yang hadir sebagai predikat. Syabas. Contoh yang diberikan semua tepat. Seterusnya, frasa adjektif sebagai keterangan akan hadir selepas frasa kerja sebagai penerang. Mari saya berikan contoh frasa adjektif sebagai keterangan. Burung helang terbang tinggi. Terbang ialah kata kerja dan tinggi ialah kata adjektif yang hadir sebagai penerang. Syabas. Contoh yang diberikan tepat sekali. Akhir sekali, frasa adjektif sebagai penerang. Fungsinya sebagai penerang kepada frasa nama. Boleh saya berikan contoh frasa adjektif sebagai penerang? Udara nyaman dan bulan terang. Udara ialah kata nama dan nyaman ialah kata adjektif yang hadir sebagai penerang. Bulan ialah kata nama dan terang ialah kata adjektif yang berfungsi sebagai penerang. Syabas, contoh yang diberikan betul. Anda telah memahami susunan frasa adjektif dalam ayat. Terima kasih GPS. Sekarang, berikan petunjuk ke Pulau Dayang Bunting. Destinasi yang hendak dituju, Pulau Dayang Bunting terletak di selatan Pulau Langkawi. Destinasi yang hendak dituju, Pulau Dayang Bunting terletak di selatan Pulau Langkawi. Baiklah. Meling, mari kita ke sana. Mari. Pulau ini. Inilah Pulau Dayang Bunting. Tengok tu bentuk gunung ganang di sekeliling pulau ini. Kenapa dengan bentuknya? Bentuknya seperti seorang wanita hamil sedang berbaring atau disebut sebagai bunting. Oh, inilah nama sempena pulau ini. Betul tu, Mei Ling. Tahniah. Anda sudah berjaya sampai dan memahami pemeringkatan kata adjektif dalam bahasa Melayu. Terima kasih GPS. Jumpa lagi. Jumpa lagi.